Babu maja'a fi sinni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dalam bahasa Arab sinnun pun maksudnya umur. Ya, ha, walaupun perkataan umur tu sendiri bahasa Arab sebenarnya al-umru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ما ينفعنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإيمان المتقين يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بعلمك واستعمل أبداننا في طاعتك اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك وطهير قلوبنا عن غيرك Allahumma akhrij min qulubina kulla qadar li dunya wa kulla mahalli lil khalq yamilu bina ila ma'siyatik aw yushghiluna an ta'atik aw yahulu bainana wa baina tahaqquqi bi ma'rifatikal khassah wa mahabbatikal khalisah اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك اللهم افتح علينا فتحا قريبا في علوم الأقلية والنقلية بجاه سيدنا ومولانا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالم Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala pencipta tujuh petala langit dan tujuh petala bumi dan, peta dan segala perbendaharaan yang berada di antaranya selawat dan salam ke atas nabi junjungan besar kita kekasih kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas ahli keluarga baginda dan ke atas para sahabatnya dan ke atas mereka yang mengikuti jalan mereka yang terdahulu dengan cara yang terbaik sehingga hari kiamat alhamdulillah muslimin muslimat yang dirahmati diberkati dan dikasihi Allah Subhanahu taala sekalian syukur kita pada pagi duha yang berbahagia ini dihimpunkan lagi dalam majlis ilmu untuk kita sama-sama menyambung pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah. Uh, kitab yang dikarang dalam rangka untuk mengenal pribadi Nabi SAW, mengenal biografi Rasulullah SAW yang dikarang oleh Imam Tirmizi rahimahullah. Mari kita bacakan Ummul Kitab dan hadiahkan kepada beliau dengan niat mudah-mudahan Allah kurniakan kita keberkatan ilmu, dibukakan kefahaman zahir dan batin dan dicurahkan ke dalam dada kita seperti mana telah dilimpahkan ke dalam dada beliau wa ila hadratin nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Baik, kita berada pada bab yang ke-53. Babu Maja'a Fi Sinni Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bab yang menceritakan tentang umur Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Ada bahasa Arab, Sinun pun maksudnya umur. Ya, yeah. ha. walaupun perkataan umur tu sendiri bahasa Arab sebenarnya al-umru. Ya. Yeah. Selain daripada al-umur perkataan sinn juga adalah perkataan, bermaksud umur ataupun usia. Ah ha. dan sinn di sini dia berkongsi makna dengan gigi. Gigi pun dalam bahasa Arab sinn Ha, kalau plural dia asnan asnan. Ha, jadi dalam bahasa Arab ni bila ada sesuatu perkataan dia kongsi dengan makna yang lain ini itu menunjukkan ia mempunyai kaitan rapat antara satu sama lain. Ha, maksudnya gigi dan umur manusia ni dia berkait rapat. Ha, sebab tu bahasa Arab ni dia bahasa saintifik. Bila satu perkataan tu dia kongsi beberapa makna, bermakna semua makna yang terkandung dalam satu perkataan tu mempunyai perkaitan. yang sangkut paut antara satu sama lain. Maka apa kaitan antara gigi dan umur? Ah ha, masing-masing kita fahamlah. Ya. Yeah. Baik. Ya, sejak daripada kecil kan ada gigi susu, gigi hikmah. Ya. Atau dia ganti dengan gigi yang permanent. Lama kelamaan satu persatu tercabut. Lama kelamaan dia mula longgar dan longgar. Ya. Ha, mula mereput. Akarnya mula mereput. Itu semua menandakan peredaran umur. Baik, hadis yang pertama. Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Mani' haddatsana Rauh bin Ubadah haddatsana Zakaria bin Ishaq haddatsana Amr bin Dinar daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menetap di Mekah 13 tahun setelah diwahyukan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan di Madinah 10 tahun baginda wafat ketika usia baginda sallallahu 63 tahun ya 13 tahun di Mekah iaitu sejak umur 40 tahun ketika sejak diwahyukan iaitu di Gua Hira mendapat wahyu yang pertama ya. 13 tahun di Mekah kemudian pindah ke Madinah di Madinah pada 10 tahun sampai kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usia baginda 63 tahun 63 tahun ni ikut kalender hijriah, kalender lunar, lunar kalender. Ha, para sahabat, ya, orang Arab pada ketika itu mereka tak guna solar kalender. Mereka tak guna kalender masihi. Ha, mereka, kiraan bulan mereka adalah ikut, ikut moon, hmm, ikut bulan. Rejab, Syakban, Ramadan, Syawal. Ini bulan-bulan yang digunakan oleh orang Arab ya, yang berdasarkan peredaran bulan jadi 63 tahun Rasulullah ini itu adalah hijriah kalau waktu kalau ikut solar kalender umur Rasulullah 65 nah ha. so kalau sekarang ni umur kita dah 65 ah ha, tu dah umur Rasulullah lah tu Rasulullah sebutkan dalam hadis a'maru ummati ka umri ma baina wa sab'in wa aqalluhum may zalik. Umur umatku adalah seperti lebih kurang umurku iaitu between the range of 60 to 70 60 hingga 70 dan amat sedikit bilangan daripada umatku yang melepasi batasan umur tersebut Ha, maksudnya batasan umur 70 ni Tak jarang-jarang Kadang-kadang Biasa Before 70 Umat Nabi SAW dah pergi ha, Sekejap ni, eh? sangat sekejap Baik Saya rasa baru hari tu habis SPM Sekarang dah umur 42 dah Baru lah. Terasa baru. Teringat lagi. Ambil result. Ya. Yeah. Tiba-tiba je. Punya pantas waktu. Ni dah nak Ramadan. Bawah hari tu rasa macam baru tinggalkan Ramadan. Ya. Yeah. Dah sampai Ramadan semula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cepat masa berlalu. Bila Ramadan Dua minggu lebih kurang Dua minggu lagi Cepat tak cepat ya Dua minggu lebih sikit Dua belas hari bulan Satu Ramadan jatuh dua belas Mac Hari ini dah dua puluh enam Februari Dan bulan ni hanya sampai Dua puluh sembilan sahaja Betul tak? Sampai dua puluh sembilan sahaja Baik Nah, ha, lebih kurang 2 weeks left. Ya, siap siapkan kurma. Ya, siap. <laughs> Baik. Hadis yang berikutnya Abi Hikal hantasanah Muhammad bin Bashar hantasanah Muhammad bin Jaafar daripada Syu'bah daripada Abi Is'hab daripada Amir bin Sa'ad daripada Jarir daripada Muawiyah bin Abi Sufyan radallahu anhu Sayyidina Jabir mendengar khutbah daripada Sayyidina Muawiyah berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat ketika usia baginda sallallahu alaihi wasallam 63 tahun begitu juga Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar dan kini aku sudah berusia 63 tahun. Ya. Ha, cuma Sayyidina Abu Bakar meninggal sama umur dengan Rasulullah 63. Sama umur. Waktu Sayyidina Abu Bakar 63 beliau meninggal. Ha, cuma Sayyidina Umar meninggal ketika 65 tahun. Ha, Sayyidina Umar tapi between that range lah. Ha, tak jauh beza. So Mu'awiyah kata sekarang aku dah umur, umur 63. Anytime can go. Yeah. Baik, hadis yang berikutnya Abi Hiqalah hadasana Hussain bin Mahdi Al-Basri Hadasana Abdul Razak Daripada Ibnu Juraij Daripada Az-Zuhri Daripada Urwah Daripada Sayyidina Aisyah Radulah Anha Sesungguhnya Baginda Nabi SAW wafat ketika usia 63 tahun Abi Hiqalah hadasana Ahmad bin Manik dan Yaqub bin Ibrahim Ad-Dawraqi kedua-duanya berkata hadasana Ismail bin Ulayyah daripada Khalid bin Hazza Amba'ana Ammar Maula Bani Hashim berkata aku mendengar Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat <coughs> ketika usia 65 tahun ya yeah. Kadang-kadang sahabat ada sebut baginda wafat umur 60, kadang ada yang sebut 63, ada yang sebut 65. Ya, terkadang kebanyakan hadis kata 63. Ha, tapi boleh jadi yang sebut 60 dengan 65 ni boleh jadi mereka sebut dalam bentuk bundar. Dalam bentuk bundar. Ya. Jadi 63 yang paling dekat nak bundarkan 65. Ya. Ha, tapi ada yang bundarkan yang paling dekat dengan antara 60 hingga 70 dia ambil yang 60 jadi kata Rasulullah wafat umur 60 ha, ya, ada ada hadis-hadis yang para sahabat sebut dalam bentuk bundar sahaja tapi kebanyakan hadis menyokong bahawa baginda wafat umur 63 tahun Hadis berikutnya wa bihi qala hadatsana Muhammad bin Bashar dan Muhammad bin Aban kedua-duanya berkata hadatsana Muaz bin Hisham berkata hadatsana ayahku daripada Qatadah daripada Hasan daripada Dagfal bin Hanzalah Sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dicabut nyawa ketika usia 65 tahun berkata Abu Isa baik itu teknikaliti hadis Hadis berikutnya bihi qala hadatsana Ishaq bin Musa al-Ansari hadatsana Ma'an hadatsana Malik bin Anas daripada Rabi'ah bin Abi Abdurrahman daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu Rabi'ah mendengar daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata baginda Rasulullah SAW tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah kulit baginda SAW tidak terlalu putih dan tidak terlalu gelap hitam Rambut baginda tidak terlalu kerinting bergulung dan tidak terlalu lurus kaku. Allah Ta'ala mengangkat baginda menjadi rasul ketika usia baginda 40 tahun. Baginda saksa menetap di Mekah 10 tahun dan di Madinah 10 tahun. Kenapa beliau sebut 10 tahun di Mekah sedangkan baginda 13 tahun? Sebab dalam bentuk bundar. 13 tu dijadikan 10 terus. 13 tu jadi 10 terus. Allah Ta'ala mewafatkan Baginda SAW ketika usia Baginda 60 tahun. 60 tahun pula. Kebanyakan 63. Jadi 60 tu adalah bentuk bundar. Tidak terdapat kepala dan janggut Baginda 20 rambut yang berwarna putih. Ha, sebenarnya kebanyakan hadis sebut belas-belas saja. 16, 17, 18. Rambut putih, uban. Jadi 20 ni adalah bentuk bundar bundar. Dalam hadis ni Said Anas banyak sebut bundar saja. Ya, nak senangkan, nak senangkan percakapan. Ya? Ha, Rasulullah walaupun umur baginda meninggal umur 63 tapi rambut uban Rasulullah tak lebih daripada 20. Masuk rambut uban tu yang ada di kepala dan di janggut. Jadi Rasulullah wafat dalam keadaan ke kebanyakan rambut Rasulullah adalah hitam. Kebanyakan rambut dan janggut Rasulullah adalah kitab <tuh> Baik, hadis yang tak, akhir itu seperti hadis sebelum ini. Ya. Yeah. Baik, bab yang ke-54. Babu maja'a fi wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita sudah sampai bab kewafatan, bermakna kita dah nak khatam kitab ini. Dah hmm. kita nak hampir khatam. Mem bermakna tinggal tiga bab saja lagi. Baik kewafatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama sekali kita perlu faham bahawa era di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus itu adalah era yang terbaik di dalam sejarah bumi ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak zaman daripada bumi diciptakan lalu Nabi Adam turun lalu zaman demi zaman berlalu sampai sekarang ini kita di zaman moden ada kapal terbang ada washing machine ada ada cooker ada fryer ada dryer ada hair dryer ada iron ada kereta Honda, Toyota, Mistis, Audi, BMW, ada helikopter, ada jet, ada phone. Zaman yang terbaik adalah zaman di mana Rasulullah berada. Era yang terbaik. Ya, kita tak boleh kata zaman moden ni lebih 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 baik daripada zaman Rasulullah. Tak. Apa saja yang Allah pilih untuk Rasulullah SAW, hendaklah kita meyakini itu adalah yang terbaik. Di mana bumi Rasulullah SAW dilahirkan, itu adalah bumi yang terbaik. Mekah tidak ada kota yang seumpama Mekah. Mekah adalah induk dan juga ibu kepada seluruh kota-kota, negeri-negeri dan negara-negara yang berada dalam dunia ini di mana sahaja benua ia berada. Mekah adalah yang terunggul. Ya. Dan daripada mana kabilah baginda diutus iaitu daripada kabilah Bani Hashim. Bani Hashim adalah kabilah yang terbaik pada ketika itu daripada mana bangsa baginda diutus iaitu bangsa Arab. Bangsa Arab adalah bangsa yang terunggul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Despite of whatever we see in Arab world, Arab people, Arab people, tetap Arab adalah yang terbaik. Kalau ada bangsa yang lebih baik, sudah tentu Rasulullah sebagai Sayyidul Mursalin, penghulu seluruh Rasul akan dibangkitkan daripada bangsa tersebut. Ha. <tuh> hmm. <tuh> Apabila saya mengkaji sejarah, mengkaji ketamadunan, saya mengkaji tentang bangsa-bangsa, barulah saya dapat faham kenapa bangsa Arab, bangsa terbaik. Ha. Kalau tak susah nak faham sebab kita tengok masa kini Arab ni bergaduh kan banyak gaduh banyak berperang antara satu sama lain berkena cepat panas baran ego dan sebagainya tapi rupanya ada sifat-sifat yang terselit pada diri mereka yang penting untuk membangunkan agama sejak daripada awal Rasulullah SAW diutus di kalangan bangsa Arab ya. bahasa di mana Rasulullah SAW diutus dengan bahasa itu itu adalah bahasa yang terbaik Bahasa Arab lebih baik daripada bahasa English. Bahasa Arab lebih saintifik daripada bahasa English. Bahasa Arab lebih baik daripada bahasa Jepun, bahasa Arab lebih saintifik daripada bahasa Jepun. Bahasa Arab lebih saintifik, lebih baik, lebih bagus daripada bahasa France, daripada bahasa Spanish, daripada bahasa Melayu, bahasa Cina. Bahasa Arab bahasa yang terunggul. Apa saja yang Allah semata-mata pilih untuk Rasulullah itu yang terbaik. Itulah yang paling terunggul. Ya. Maka demikianlah hari apa itu era ataupun zaman di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup itu adalah era yang terbaik. Walaupun waktu itu masih belum ada kapal terbang seperti kita. Ya. Nah, tapi Rasulullah ada borak. Ya. Walhasil Rasulullah nak hmm sekali mata saja ke Palestin ke Masjid Aqsa ke Mesir, ya baik. Setelah kita memahami bahawa era yang terbaik adalah era Rasulullah maka kita perlu faham sebagai umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya, zaman yang terbaik adalah zaman ketika Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam hidup ha, ketika Rasulullah hidup. Walaupun kita dah tak capai, eh, kita dah Rasulullah dah wafat, kita dah berada di kebelakangan akan tetapi kita tetap merindukan zaman ketika Rasulullah SAW hidup. Kita tahu ketika Rasulullah berada di kalangan umat manusia, ketika baginda sedang membimbing manusia, ketika malaikat Jibril masih datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka itu adalah zaman yang penuh gilang gemilang, zaman yang penuh dengan kenikmatan, zaman yang penuh dengan kecemerlangan. Apabila kita memahami zaman ketika Rasul hidup itu adalah zaman yang gilang gemilang hendaklah kita tahu bahawa wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah musibah yang besar terhadap kita walaupun kita bukan hidup zaman itu walaupun kita hidup zaman sekarang tetapi kita hendaklah merasakan sedihnya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hilang daripada tengah-tengah manusia jasadnya tidak ada di tengah-tengah manusia membimbing kita ya. jadi hati kita tetap terasa dan hendaklah kita merasakan Bahkan Rasulullah juga mengatakan bahawa wahai umatku, sesungguhnya pemergianku daripada dunia ini adalah musibah yang paling besar terhadap dirimu semua. Sepatutnya kamu merasakan bahawa tidak ada musibah yang lebih besar yang menimpa kamu berbanding pemergianku daripada dunia ini. Pemergianku daripada berada di tengah-tengah kamu. Ya. Maka kita perlu memahami hal itu. Ya. Dan dalam hadis surah surah kata, Wahai umatku, hiburkan hatimu dengan apa saja musibah yang ada datang kepadamu, bahawa pemergianku itu adalah lebih besar musibahnya. Supaya musibah apa saja yang lain melanda kita, kita merasa ringan. Kerana kita mengalami musibah yang lebih besar lagi, iaitu ketiadaan Rasulullah di tengah-tengah kita. Ya. Maka orang-orang yang hatinya tenggelam dalam percintaan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam amat memahami hal perkara tersebut. Amat terasa kehilangan dan pemergian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, rasa sedih, ya, terasa suatu musibah yang besar bila Rasulullah SAW diambil nyawanya. Ya. Baik, hadis yang pertama Wabih qala haddasana Abu Ammar Al-Husain bin Horais dan Qutaibah bin Sa'id dan perawi lain mereka berkata haddasana Sufyan bin Uyainah daripada Az-Zuhri daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata pandangan buat kali terakhir pandanganku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu ketika baginda menyingkap sitarah iaitu langsir di jendela rumahnya sitarah langsir di jendela rumahnya pada hari Isnin. Rasulullah wafat pada hari Isnin tersebut. Ya. Hari Isnin 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal hari Rasulullah lahir. 12 Rabiul Awal Rasulullah tiba di Madinah dalam peristiwa hijrah. 12 Rabiul Awal hari kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi 12 Rabiul Awal ini Allah pilih banyak berlaku peristiwa yang besar yang terjadi kepada diri kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku memandang wajah baginda sa'asam seperti suatu lembar kertas mushaf. Ya. Iaitu wajah baginda diumpamakan mushaf kerana mushaf ni maksudnya kepingan kertas. Ya, kerana keelokan wajah baginda bersih dan cantik. Ya. Dan sudah tentu ada makna yang lebih tersirat. Ya. Dan boleh jadi juga boleh muka Rasulullah ketika itu sudah pucat. Ya, apa yang beliau Said Anas ingin gambarkan seperti sebelum sudah seperti lembar kertas mushaf iaitu dah pucat muka Rasulullah SAW kerana ketika beliau lihat wajah Rasulullah tu waktu subuh dan baginda meninggal waktu duha. Ha, jadi Rasulullah telah mengalami kegeringan yang sangat kuat. Selama berminggu-minggu Rasulullah dah mengalami kegeringan yang amat kuat. Ya. Ha, satu perkara yang saya ingin tekankan di sini. Bahawa apa sahaja yang Allah Subhanahu SWT timpakan kepada Rasulullah SAW ianya lebih berganda daripada manusia biasa yang lain. Kalau Rasulullah gering, gering Rasulullah lebih berganda daripada orang lain. Kalau Rasulullah sakit, hatta pening sekalipun. Pening baginda, denyutannya tak sama dengan kita. Allah bagi lebih perit lagi denyutan, pening Rasulullah. Kalau Rasulullah demam pun, demam Rasulullah lebih dahsyat daripada demam orang biasa. Ya? Ha, dua kali ganda ataupun berkali-kali ganda. Begitu juga sakaratul maut. Oh, manusia akan mengalami sakit sakaratul maut. Allah Taala bagi sakit pedih kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tatkala sakaratul maut. Ini untuk nak bagi tahu kepada manusia bahawa kalau Allah timpakan kita musibah jangan kita rasa Allah tak adil. Jangan kita rasa Allah tak sayang kita. Kalau sebab musibah yang ditimpakan Allah bermakna Allah tak sayang bermakna Rasulullah lah yang paling tak disayangi Allah akan tetapi Rasulullah s.a.w. bersabda bahawa tidak ada sesiapa yang ditimpa musibah oleh Allah s.w.t lebih besar musibahnya apa yang Allah telah berikan kepada para Nabi dan daripada sekalian para Nabi tidak ada seorang yang ditimpa musibah yang lebih besar seperti mana Allah telah timpakan kepadaku. Ya, sangat dahsyat ya. Eh? kehidupan Rasulullah itu lahir-lahir saja sudah tidak ada ayah sudah anak yatim dilahirkan oleh Siti Aminah dan keadaan yang miskin umur 4 hari sudah pun dibawa ke kampung pedalaman dijaga oleh Halimatus Sa'diah berpisah daripada ibundanya ketika umur 4 tahun baru dikembalikan kepada Siti Aminah baru sebentar merasakan kasih sayang ibunya ketika umur lima tahun bagi Siti Aminah meninggal dunia. Sempat dalam setahun saja dengan ibundanya. Kemudian dijaga oleh datuknya. Lepas dua tahun dijaga, datuknya Abdul Muttalib pula meninggal dunia. Sekarang perlu dijaga oleh pakciknya yang mempunyai anak yang ramai. Hmm, yang tak tak berapa nak berada. Nabi SAW tumbuh membesar menjadi pengembala kambing mengembala kambing orang-orang Mekah. Ya. Dan baginda SAW mendapat wahyu menjadi Nabi dan bermulalah penderitaan dan kesensaraan orang-orang Mekah timpakan kepada Rasulullah SAW. Menekan Rasulullah, ludah Rasulullah, tendang Rasulullah, ejek Rasulullah, hina Rasulullah. Mereka kata Rasulullah orang gila, orang tolol, orang biul, Tukang pukau, tukang tenung, tukang sihir bermacam-macam Sedangkan sebelum itu Rasulullah digelar Al-Amin Tapi sebab Rasulullah mengajak mereka kepada Islam Mereka mengata macam-macam pada Rasulullah Mereka baling najis Mereka letak bangkai unta atas tengkuk Rasulullah SAW Intestine Usus-usus Bahagian perut unta diambil bangkainya Letak atas tengkuk Rasulullah SAW baling batu sampai berdarah Rasulullah SAW. Letak duri di tempat jalan yang dilalui oleh Rasulullah. Diboykot, dihambat, diusir, dikeji, dihina, dikeluarkan. Maka baginda berhijrah ke Madinah al Munawwarah bertolak keluar daripada Mekah dalam keadaan nyawa Rasulullah diberikan tawaran 100 ekor unta siapa yang dapat bunuh nyawa Rasulullah SAW kita tak pernah hidup Nama kita wanted. Ya, yeah. dahsyatnya kehidupan Rasulullah SAW. Ya, yeah. hidup dalam keadaan 100 ekor unta zaman tu, zaman sekarang ni 100, 100 Ferrari. 100 Ferrari. Ya. Yeah. <coughs> semua orang-orang Arab kabilah-kabilah semua nakkan 100 ekor unta. Cari Rasulullah nak bunuh. Dan Rasulullah terpaksa tinggalkan tempat kelahirannya Mekah untuk tinggal di Madinah. Dan di Madinah berlakunya macam-macam peperangan. Rasulullah diracun bertahun-tahun sampai ke Rasulullah itu racun mengalir dalam darah Rasulullah SAW. Begitu deritanya Rasulullah. Sebab Siti Aisyah sentiasa bagi tahu betapa bagaimana racun itu efek Rasulullah. Peristiwa racun berlaku dua kali. Kali yang pertama Rasulullah tak sempat sebab racun tadi bercakap makanan tadi bercakap dalam aku ada racun tapi kali kedua jamuan daripada orang Yahudi orang musyrik letak racun yang ini Rasulullah dah letak dah letak di mulut dah masuk melalui air air liur Rasulullah dah masuk dalam ha, kemudian baginda diberitahu oleh Jibril bahawa ada racun baginda letak balik tapi racun dah mula masuk menyelinap nampak Enam tahun lamanya Rasulullah menderita sampai Rasulullah wafat. Sebab itu uh, para ulama mengatakan meninggalnya Rasulullah itu juga adalah termasuk syahid. Kerana orang yang meninggal kerana diracun adalah juga termasuk syahid. Ha, salah satu faktor eh, kewafatan Rasulullah S.A.W adalah disebabkan racun itu kata ulama. Ya, menderita, ya, racun ni. Rasulullah dapat bertahan 6 tahun itu pun suatu miracle sebenarnya. Dapat tahan ya, racun yang bisa masuk dalam badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah kata, now and then Rasulullah akan bagi pada aku betapa badan baginda subhanallah baginda ke sana ke sini dan keadaan baginda tanggung satu penderitaan yang besar dalaman dia kesihatan baginda. Tapi baginda tidak pasif. Baginda tetap terus aktif. Tapi Siti Aisyah kata, now and then Rasulullah akan beritahu betapa periknya tarikan racun yang ada dalam badan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah kata, urat-uratku terasa semuanya dah, dah dimasuki oleh racun itu, wahai Aisyah. Ya. Rasulullah ada kekasih Allah. Ya. Jadi kekasih Allah dengan musibah Allah telah mengangkat darjatnya sebab dunia ni memang Allah jadikan tempat ujian untuk seseorang bersabar dengan ujian lalu dengan ujian itu dia bersabar lalu semakin tinggi darjatnya di sisi Allah maksudnya musibah yang datang pada orang mukmin ini adalah pemberian hadiah daripada Allah bagaimana mungkin seorang mukmin kata Allah tak adil sebab bagi dia musibah bertubi-tubi sebab bagi ujian dugaan hidup bertubi-tubi tak putus-putus Bagaimana dia mengatakan Allah tak sayang dia? Allah sayang. Itu tanda sayang Allah. Musibah, ujian, dugaan, pacaroba kehidupan semuanya. Wanak duri adalah pemberian hadiah nikmat daripada Allah SWT kepada orang mukmin. Yang penting sabar, reda, pasrah, berserah. Hmm. Baik. Orang ramai di belakang baginda Abu Bakar hampir sahaja orang ramai bubar. Kemudian baginda SAW mengisyaratkan kepada orang ramai untuk tetap di tempat masing-masing. Dan baginda menyuruh Sayyidina Abu Bakar mengimami mereka dan tirai rumah baginda Sallallahu SAW dibuka. Baginda Rasulullah SAW wafat pada hari itu. Ha, Sebenarnya sejak beberapa hari, ya, lima enam hari Rasulullah SAW tak dapat masuk ke rumah ke dalam masjid. Bagi ini tidak mengimamkan solat bersama dengan sahabat. Jadi Rasul menyuruh Sidna Abu Bakar untuk mengimamkan solat. Ha, Sampailah hari yang terakhir baginda saat saat wafat, baginda tetap tak dapat masuk ke dalam masjid. Baginda SAW tetap menyuruh Sina Abu Bakar untuk mengimamkan solat. Ha, cuma <coughs> kedudukan tempat saf masjid ya, di depan tu di, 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 di sebelah di sebelah kiri. Kiblat katakan kiblat ke sana sebelah kiri sana rumah Rasulullah. Di rumah itu ada jendela. Jendela rumah Rasulullah tu menghadap ke arah masjid. Jadi para sahabat sedang sembahyang subuh pada ketika itu. Diimamkan oleh Sina Abu Bakar. Bila Rasulullah buka tirai, semua para sahabat termasuk Sina Abu Bakar nampak Rasulullah SAW buka tirai tersebut. Dan apabila Sina Abu Bakar nampak Rasulullah sedang berbakar dan para sahabat macam dah nak bubar dan macam nak bergerak nak bubar solat jemaah tersebut tapi Rasulullah bagi isyarat untuk teruskan solat teruskan solat kerana Rasulullah nak tengok saja para sahabat sedang solat ulama mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menyejukkan matanya menjadi pandangan yang terakhir kepada umat ini adalah ketika umat ini berada dalam keadaan solat kena solat adalah merupakan penyejuk hati Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Qurratu aini fi solah kata Rasulullah. Penyejuk hatiku, penyejuk mataku adalah di dalam solat. Ya. Bila Rasulullah sebut begitu bermakna solat merupakan rahsia yang besar dalam seseorang itu tersingkap hijabnya daripada hatinya untuk mengenal Allah dengan lebih mendalam. Setiap kali solat ada peluang dan ruang yang Allah telah buka kepada kita untuk meneroka alam ketuhanan, alam mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan syarat kita kerjakan dengan penuh kekhusyukan, penuh hati yang mengesakan Allah, hati yang hadir bersama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Rasulullah buka tirai, semua dapat lihat wajah Rasulullah. Dan sedang nasihat itu, itulah kali terakhir aku melihat wajah Rasulullah masih hidup. Ha, ketika waktu subuh tersebut, kerana kemudian datang waktu duha, waktu duha itu wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari yang berikutnya, Abi Hiqal lah Haddasana Humaid bin Mas'adah. Al-Basri hadasanah Sulaim bin Akhdar daripada Ibnu Aun, daripada Ibrahim, daripada Aswad daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata aku menyandarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke dadaku atau perawi ragu beliau berkata ke pangkuanku kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam meminta bekas untuk buang air kecil baginda sallallahu alaihi wasallam buang air kecil setelah itu baginda wafat ya. hadis yang berikutnya ha, Sayyidina Aisyah sangat sangat suka eh peristiwa ini uh, sangat uh, berbangga ya, ataupun sangat minat dengan kisah bagaimana Rasulullah uh, orang yang terakhir pagi dia SAW uh, di pangku adalah di pangkuan Siti Aisyah ketika Rasulullah menghembuskan nafas yang terakhir. Ya. Uh, bermakna Rasulullah meninggal dunia betul-betul di atas pangkuan Siti Aisyah. Siti Aisyah melihat Hembusan nafas yang terakhir itu keluar daripada Rasulullah SAW ketika baginda di pangkuan Siti Aisyah radhiyallahu anha Siti Aisyah sentiasa rasa itu suatu privilege. lebih-lebih lagi sebelum tu nanti kita baca hadis Aisyah, Rasulullah minta sugi sebelum baginda dah terasa yang baginda dah meninggal dunia baginda nak yang terakhir beliau nak bersihkan gigi beliau. beliau nak bersihkan beliau minta bekas air kencing supaya dapat kencing, dapat sucikan dirinya kita minta sugi, Saidah Aisyah kata sugi itu keras beliau gigit Kasih lembut. Jadi Ailioku telah bercampur dengan sugi tersebut dan sugi itulah yang yang berjumpa yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang terakhir Rasulullah wafat itu yang mana Ailioku bertemu dengan Ailiu Rasulullah SAW pada kayu sugi tersebut. Hadis yang berikutnya bihi qala haddatsana al Lais daripada Ibnil Had daripada Musa bin Sarjis daripada Qasim bin Muhammad daripada Sayyidina Aisyah Anha berkata Aku melihat baginda Rasulullah SAW ketika menghadapi maut di sisi baginda SAW terdapat sebuah berjana berisi air ada bekas mangkuk air baginda SAW memasukkan tangannya di dalam berjana itu kemudian mengusap wajahnya dengan air lalu berdoa Allahumma a'inni ala munkarat Ya Allah wahai Tuhan kami bantulah aku menghadapi segala kesulitan menghadapi maut atau pergi perawi ragu bagi dia berdoa Allahumma a'inni ala sakaratil maut Ya Allah wahai Tuhan kami bantulah aku menghadapi sakaratul maut Tujuan bagi dia ambil air tadi sapu kerana Rasulullah merasakan sangat pedih sakaratul maut tersebut. Jadi bagi dia ingin membasahkan wajahnya supaya mudah-mudahan dengan sejuknya air tersebut bagi dia nak ambil uh, orang kata ambil optimistik ya, bertafaul, ambil tuah mudah-mudahan ia satu isyarat bagaimana sejuknya air tadi ke, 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 ke atas muka Rasulullah mudah-mudahan dengan itu Allah Ta'ala me, uh, meringankan sakaratul maut buat Rasulullah SAW hadis yang berikutnya hadis sana Hasan bin As-Sabbah Al-Bazzar Haddasana Mubashir bin Ismail daripada Abdul Rahman bin Al-Ala daripada ayahnya daripada Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata Aku tidak dapat membayangkan seseorang dapat menghadapi maut dengan mudah setelah aku melihat betapa sukarnya kematian yang dihadapi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Terjemahan ini tak berapa tepat. Ya. Terjemahan tak berapa tepat. Jadi dia tak sampai kepada maksud. Jadi saya terjemahkan bahasa Arabnya. La aghbitu ahadan bihauni mautin ba'dal ladhi ra'aitu min syiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya aku tidak lagi pernah mencumburui sesiapa pun yang aku nampak dia meninggal dunia dalam keadaan yang ringan, dalam keadaan yang mudah setelah aku melihat betapa sukarnya, betapa pedihnya sakaratul maut yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. ya. Kadang, kadang kita tengok orang tu mudah meninggal, cemburu subhanallah, mudah. Ringan cemburu ke, cem, kematian yang dicemburui. Siti Aisyah kata, aku dah tak cemburu kepada sesiapa setelah melihat Rasulullah, kekasih Allah yang paling dicintai Allah, meninggal dunia dalam keadaan macam ni. Bermakna, meninggal dunia dalam keadaan mudah, bukanlah terus total bermakna dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah semata tak otomatik. Kerana Rasulullah SAW yang paling tinggi kedudukan yang di sisi Allah juga tidak meninggal dunia dalam keadaan yang ringan dan keadaan yang yang mudah tetapi penuh dengan kesulitan, kesukaran, kepedihan dan ianya disaksikan secara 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 live oleh Saidina Aisyah bagaimana periknya yang dilalui oleh Rasulullah ketika berlakunya sakaratul maut tersebut. Ya. Baik. Ha jadi di terjemahan yang dalam konteks ni aku tidak dapat membayangkan. Ha membayangkan itu bukan terjemahan aghbitu. Aghbitu maksudnya mencemburui. Ya. Jadi kalau diterjemahkan kepada yang lain iaitu membayangkan jadi tak tak sampai maksud tak, di, tak difahami dengan baik. Aku tak dapat membayangkan seseorang dapat menghadapi maut dengan mudah setelah aku melihat betapa sukarnya kematian yang dihadapi oleh baginda SAW. Jadi tak sampai maksud apa yang sebenarnya nak diutarakan oleh Sayyidina Aisyah. Ya, Syaitina Aisyah nak kata, aku dah tak cemburu dah sesiapa. Ya. Tak adalah, tak ada istilah kematian yang dicemburui. Dah tak ada dah bagi Sayyidina Aisyah. Ha, bagi sesiapa yang lain. Nah, setelah melihat Rasulullah sendiri yang kekasih Allah, Muhulu Rasul Orang yang paling dicintai Allah Pun meninggal dunia dalam keadaan yang Sukar seperti itu Baik hadis yang berikutnya Wa bihiqala haddasana Abu Quraib Muhammad bin Al-Ala Haddasana Abu Muawiyah Daripada Amdiyar Rahman bin Abi Bakar Iaitu Ibnu Mulaiki Daripada Ibnu Abi Mulaikah Daripada Sayyidina Aisyah Radulahu Anha berkata Ketika baginda Sallallahu Alaihi Wasallam telah wafat para sahabat berselisih pendapat tentang di mana tempat untuk baginda SAW akan dikebumikan. Sina Abu Bakar RA berkata, Aku pernah mendengar daripada baginda Rasulullah SAW sesuatu yang aku tidak boleh lupakan bahawa baginda SAW bersabda, Allah tidak akan mencabut nyawa seorang Nabi melainkan pada tempat yang disukai. Allah dan Rasulnya untuk dikebumikan. Maka kebumikanlah baginda SAW pada tempat katilnya. Ketika Rasulullah wafat, Rasulullah berada dalam rumah Sayyidina Aisyah. Sebab semua isteri-isteri give up, telah give up giliran mereka untuk bagi laluan. Baginda hanya duduk di rumah Sita Aisyah supaya tak pindah-pindah sebab Rasulullah sangat gering perpindahan walaupun pindah tu rumah sebelah saja ya bukan satu rumah dekat Uh, USJ satu rumah dekat Ampang, rumah isteri lain dekat Denai Alam, satu rumah lain dekat Subang Bestari, ya, satu rumah lain dekat Selayang, satu rumah lain dekat Semenyih. Tak, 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 tak. Sebelah-sebelah je. Tapi Roslah berada dalam keadaan sangat gering untuk pindah-pindah rumah. Semua rumah isteri Roslah semua berderik. Ha, semua dalam bentuk hojerah. Dia panggil hujrah. Dia bentuk, dalam bentuk lebih rumah kecil, rumah kecil. Ya. Ha, jadi, dalam rumah Sayyidina Aisyah, ha, dia rumah yang kecil tapi dalam rumah yang kecil pun tetap ada bilik. Ha, dalam bilik tidur Sayyidina Aisyah itu, bilik tidur Sayyidina Aisyah bersama Rasulullah SAW, di situ tempat wafatnya Rasulullah SAW. Ha, asalnya ada ada tempat pembaringan, tempat pembaringan yang digunakan oleh Saidah Aisyah dan Rasulullah SAW. Jadi apabila Syaitan Rasulullah meninggal dunia, maka tempat pembaringan tu Saidah Aisyah aa, bawa keluar ataupun bagi beliau gantikan dengan yang satu sahaja yang untuk beliau saja seorang. Beliau seorang saja dalam bilik tersebut. Sebab tempat Rasulullah wafat tu betul-betul tempat pembaringan Rasulullah. Jadi katil tempat pembaringan tu bawa keluar, gali kubur makam di situ. Dan Rasulullah SAW disemadikan di dalamnya. Dan Siti Aisyah ketika Rasulullah meninggal, wafat. Siti Aisyah berumur lebih kurang 18 tahun. Ha, 18 tahun. Dan Siti Aisyah meninggal lebih umur lebih kurang 70 tahun. Dan sejak daripada Rasulullah wafat, sampailah Siti Aisyah meninggal beliau tidur dalam bilik yang di dalamnya ada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah tidak berpindah. Kerana itu biliknya. Itu bilik beliau. Beliau tak pernah berpindah sepanjang hayatnya. Ya. Dan dah alang-alang makam Rasulullah dalam biliknya beliau dah wasiatkan kalau saya meninggal dunia makamkan di dalam bilikku ini supaya makam beliau tu dekat dengan makam Rasulullah SAW sebab itu privilege beliau yang dapat sebab itu rumah beliau dan itu bilik tidur beliau <coughs> tapi kemudian Sina Abu Bakar meninggal Sina Abu Bakar meninggal Abu, lepas tu keluarga Sina Abu Bakar tanya Sina Aisyah ada space tak ada space tak untuk ayahmu? Eh, of course ada. Di dalam bilik tidur Siti Aisyah ada lagi space untuk Sina Abu Bakar dimakamkan. Jadi, Sina Abu Bakar meninggal 2 tahun lepas wafat Rasulullah SAW. Ketika Siti Aisyah umur 20 tahun. Maka, sejak umur 20 tahun, beliau tidur dalam bilik yang ada 2 makam. Satu makam suaminya Rasulullah SAW, satu lagi makam bapa kandungnya Sina Abu Bakar As-Siddiq RA. Kemudian beliau pun terus tidur dalam bilik tersebut. Setelah 12 tahun, eh, setelah 10 tahun meninggalnya Sina Abu Bakar, meninggal pula khalifah yang khalifah Amirul Mukminin kedua iaitu Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya. Sayyidina Umar ketika beliau melihat bahawa beliau dah tak lama berada di dunia ini sebab beliau telah ditikam, jadi darah dah banyak keluar. Sayyidina Umar telah ditikam. Sayyidina Umar kata panggil anak dia Abdullah. Abdullah cuba tanya Sayyidina Aisyah ada ruang tak lagi untuk aku kat dalam bilik tu. Sudah. Bilik tu sendiri dah kecil dah. Ya. Yang baik. Baik. By now pun dah ada dua makam kan. Abdullah pun pergi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ada apa ya Abdullah? Eh ayah, ayah anda utus. Minta tolong tanyakan. Umul mu'minin. Saya kena Aisyah ada space lagi tak kalau ayah meninggal untuk dimakamkan bersama dengan Rasulullah dan Said Abu Bakar Siti Aisyah kata eh space tu ada tu ada dia kata memang ada satu lagi space tapi space yang tu tu saya peruntukkan untuk saya sebenarnya saya nak untuk saya ha <tuh> tapi ini permintaan Umar al-Khattab. Ini permintaan Umar al-Khattab. Saya korbankan satu space yang memang untuk untuk saya saya berikan untuk Umar al-Khattab. Tak apa. Ya. Maka Abdullah pun jumpa ayah dia. Kata ayah dia glad tidings. Ada space. Kemudian Sebenarnya Sayyidina Umar rasa macam tak tergamak, rasa galak, rasa-rasa macam macam rasa bersalah. Takut entah-entah, takut-takut tak Aisyah ni terima sebab kedudukan dia sebagai khalifah, amirul mu'minin, sebagai pemimpin orang Islam hmm. yang masih hidup. Dia kata, Abdullah, ta'al sini. Beginilah. Aku takut dia begini-begini kalau aku sudah meninggal dunia just tanya lagi sekali saja tanya sekali lagi once once more one more time tanya dia yes. once and for all kalau saya Aisyah izinkan yes. baru masuk kalau bagi kalau beliau tak izinkan mungkin lepas aku meninggal beliau boleh berubah fikiran ha, mungkin kamu dah balik ni dia dah alamak kan. Gimena dah tak ada space dah ni kan. Ini dah tak ada space dah ni. Tapi betapa Saidah Aisyah ini berkorban ingin mengutamakan orang lain berbanding dirinya. Siapa tak nak dibakamkan bersama Rasulullah dan si nak berbakar. Tapi para sahabat ni memang Allah Taala puji dia dalam dalam Al-Quran wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah para sahabat itu adalah golongan orang-orang yang mengutamakan orang lain berbanding dirinya sendiri walaupun mereka memerlukan perkara tersebut. Walaupun mereka adalah yang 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 berhajat kepada perkara tersebut. Tapi tetap dalam keadaan itu mereka mengutamakan orang lain. Itu keadaan para sahabat. Yang saya Aisyah sanggup bagi prioriti tersebut kepada Sayyidina Umar Al-Khattab Radul Anhu. Dan setelah meninggal dunia, Sidak Umar pun menghabiskan nafas terakhir. Maka ikut wasiat ayahandanya Abdullah bin Umar Al-Khattab jumpa balik Sita Aisyah. Wahai Sita Aisyah, boleh jadi sebelum ini kamu mengizinkan kena dipengaruhi oleh kedudukan ayahandaku yang masih hidup sebagai khalifah dan amirul mu'minin. Sekarang ayahandaku telah menghabiskan nafas yang terakhir bila sudah tidak ada lagi. Bila meninggal dunia dan sekali lagi Aku ingin meminta izin kepada kamu wahai ummul mukminin adakah kamu masih stick dengan keputusan yang sebelum ini iaitu mengizinkan untuk ayah ayahandaku dikebumikan di dalam bilikmu maka Siti Aisyah mengatakan sekali aku sudah mengizinkan aku tidak tarik lagi aku mengizinkannya and i really mean it silakan uruskan jenazah dan bawa jenazah dan setelah dikebumikan saya Aisyah matakan sejak daripada itu sampai aku wafat, aku sentiasa menjaga auratku di dalam bilik tidurku. Kalau sebelum itu Rasulullah adalah suamiku dan dia hidup di alamnya. Kemudian masuk Sina Abu Bakar adalah ayah kandungku. Dia hidup dengan kehidupannya. Dan sekarang masuk Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Ini hidup pada kehidupannya dan aku tidak membuka aurat walaupun dalam rumahku. Betapa berkorban mujahadahnya. Daripada awal lagi dia boleh tolak sebab dia nak jaga aurat. Ya, para sahabat, apabila orang-orang yang sudah meninggal dunia, mereka tak anggap sudah meninggal dunia habis. Finish. Tak. Mereka tetap mengetahui bahawa mereka ada kehidupan yang lain. Tapi kerana betapa rasa dekatnya kehidupan mereka ini, Saitan Aisyah setiasa menjaga aurat sampai hembusan nafas yang terakhir. Berpuluh-puluh tahun jaga aurat di dalam bilik tidurnya sendiri. Mujahadah ke tak mujahadah? Berkorban ataupun tidak berkorban? Subhanallah. Kita ni kalau boleh nak buat privacy kat belakang rumah, nak sidai baju pun kalau boleh ada privacy supaya tak payah pakai tudung pun tak apa. Jangan dalam bilik tidur. Belakang rumah pun tak ada privasi Supaya orang tak nampak kita Waktu kita sidai baju Nak ambil jemuran kain Setia Aisyah bersabar Menjaga auratnya Daripada umur 30 tahun Sampai umur 70 tahun meninggal 40 tahun jaga aurat dalam bilik ni sendiri Setia Aisyah mengatakan Kerana sekarang ada orang Ajaan Nabi masuk dalam bilikku Ada Ajaan Nabi masuk Ah. Baik. Dan akhirnya, ketika usia tua, Syedina Aisyah meninggal dunia, beliau dikuburkan di perkuburan Baqiyah. Di perkuburan awam orang-orang Islam yang lain. Tetapi, mujahadah hanya berkorban demi untuk nak utamakan orang lain. Hmm? Kemudian, Setelah Aisyah sudah meninggal dunia, maka rumah itu pun sudah dirobohkan yang asal kemudian dijadik sebahagian daripada masjid dan jadikan ruang yang proper untuk kompleks pemakaman itu dan sekarang ini ada dua lubang lagi yang sudah digali. Lubang yang pertama adalah untuk Nabi Aisyah alaihissalam sebab Rasulullah mengatakan Nabi Isa akan bangkit akan bersama dengan umat ini memerangi Dajjal dan beliau akan meninggal dunia dan beliau akan dimakamkan di sisi ku maksudnya uh, sebelah sebelah makam Rasulullah akan dikuburkan Nabi Isa AS ha, dia, ni, sekarang, ni, sekarang ni Nabi Muhammad Sayyid Abu Bakar, Sayyid Umar begini. nanti yang sebelah sini Nabi Isa. Ini ada, sudah pun digali kosong. Kemudian ada, ada di bawah mereka ada satu lagi kosong. Ha, ini untuk siapa? Untuk Al-Mahdi. Rasulullah menjanjikan salah seorang daripada keturunanku, lelaki daripada cucu cicitku kelak di akhir zaman akan bangkit memimpin umat manusia untuk menegakkan keadilan di atas muka bumi ini seperti mana sebelum itu dunia ini dipenuhi dengan sistem yang penuh dengan kezaliman, kedurjanaan dan kecurangan ha, Al-Mahdi kelarannya ha, pun beliau akan akhir zaman nanti beliau akan berjuang bersama Nabi Isa AS akan tetapi Al-Mahdi akan meninggal dunia terlebih dahulu daripada Nabi Isa maka Imam Al-Mahdi akan dimakamkan terlebih dahulu di kompleks pemakaman dalam tempat makam Rasulullah dan setelah itu barulah Nabi Isa AS salam meninggal ketika usia tua baginda akan turun seperti mana baginda diangkat iaitu umur 33 tahun ha wajahnya ya kalau rambutnya semua umur 33 tahun seperti beliau diangkat dia boleh akan turun beliau akan berkahwin akan ada anak beliau akan bernikah dengan salah seorang keturunan Rasulullah SAW wanita keturunan Rasulullah dan beliau akan ada dua orang anak lagi ya. dan beliau meninggal dunia ketika umur ingin mencecah 80 tahun ya. maksudnya umat ini akan berpengalaman hidup dengan anak kepada Siti Maryam AS daripada keluarga Ali Imran Ha, akan akan puluh tahun hidup bersama dengan kita insya-Allah taala taklah ya jadi semua nabi-nabi di mana tempat mereka dicabut nyawa oleh Allah Taala di situ jasad mereka dikebumikan kerana Allah tidak mencabut nyawa seorang nabi melainkan di suatu tempat yang disukai oleh Allah Subhanahu Taala Nah, jadi sepakat para ulama daripada segi tanah yang terbaik tanah yang paling afdal adalah tanah yang pada ketika ini bercantum dengan jasad Rasulullah SAW di dalam makamnya itu tanah yang terunggul di muka bumi ini. Yang kedua tangga yang kedua adalah tanah yang berada di bawah Kaabah. Tanah yang berada di bawah Kaabah. Tangga berikutnya adalah tanah yang berada di Masjidil Haram. Tangga yang berikutnya adalah tanah yang berada di kawasan Masjid Nabawi. Tangga yang berikutnya tanah yang berada di Masjidil Aqsa. Nah, ha, itu turutan tanah yang terbaik di muka bumi ini. Tapi tidak ada tanah yang lebih unggul, lebih mulia daripada tanah yang Allah telah pilih untuk untuk menutupi badan Rasulullah SAW yang bercantum dengan jasad Rasulullah SAW di dalam makamnya. hadis yang terakhir wa bihi qala hadatsana Muhammad bin Bashar dan Ayyash al-Ambari Suwar bin Abdullah dan perawi lain mereka berkata hadatsana Yahya bin Sa'id daripada Sufyan As-Sawri daripada Musa bin Abi Aisyah daripada Umbaidillah bin Abdullah daripada Sayyidina Ibnu Abbas radallahu anhuma dan Sayyidina Aisyah radallahu anha sesungguhnya Sina Abu Bakar radallahu anhu mencium baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah baginda sallallahu wafat jadi ini menunjukkan tidak mengapa untuk mengucup jenazah, tidak mengapa untuk orang yang hidup mengucup mayat. Yang penting mayat jangan kucup orang yang hidup lari lintang pukang nanti. Baik, sampai di situ insyaAllah kita akan sambung hadis yang berikutnya pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan hati kita sentiasa merasa iba dan pilu dengan pemergian Rasulullah SAW. Uh, kalau kita sekarang ini masih terngiang-ngiang dan terkenang-kenang akan pemergian mak ayah kita yang kita sayangi, uh, arwah suami kita yang kita sayangi, arwah adik kita, kakak kita, abang kita yang kita sayangi, arwah makcik kita atau pakcik kita yang kita sayangi masih terasa tengiang-ngiang lagi arwah nenek kita yang kita membesar dengan dia, arwah atuk kita yang membesarkan kita dengan penuh kasih sayang, bawa kita masuk sawah, bendang, kebun, tengiang-ngiang, kita hendak lebih tengiang-ngiang lagi, pemegian Rasulullah SAW. Ini tuntutan iman kecintaan kepada rasulullah hendaklah melebihi kepada seluruh manusia yang lain maka pemergian dan wafatnya rasulullah hendaklah lebih dirasakan hiba dan juga pilu kesedihan dalam jiwa kita berbanding orang-orang lain wallahu alam siapa di situ kita tangguh majlis kita dan tasbih kifarah dan surah al-asr subhanallah wa bihamdih سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله <سؤال> إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوصى بالحق وتوصى بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته